أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, dan barang siapa yang tidak suka, yang tidak bersetuju ataupun tidak ingin kepada ajaran agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, maka dia adalah seorang yang membodohkan dirinya sendiri. Sesungguhnya kami memilih Ibrahim di dunia ini menjadi Rasul, dan di akhirat nanti termasuk di kalangan orang-orang yang saleh. Ingatlah apabila Tuhan berfirman kepada Ibrahim, wahai Ibrahim, Islam. Ibrahim menjawab, saya Islam kerana Tuhan sekalian alam. Ibrahim memberi wasiat kepada anak-anaknya, dan Nabi Yaqub juga memberi wasiat kepada anak-anaknya. Wahai anak-anak kesayanganku, sesungguhnya Allah telah memilih kepada kamu satu agama, iaitulah agama Islam. Maka jangan kamu mati melainkan dalam keadaan kamu menjadi orang-orang Islam. Ayat ini menegaskan Islam adalah asal agama yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Agama yang diadakan kemudian, sama ada yang dinamakan agama samawi, agama langit, seperti agama Yahudi dan agama Kristian, ataupun agama yang direka-reka, yang sudah jauh daripada samawi, seperti agama Majusi, Hindu, Buddha dan sebagainya, adalah menyeleweng daripada agama yang sebenar yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam adalah menganut Islam, termasuk nabi-nabi Bani Israel seperti Nabi Daud dan Nabi Sulaiman alaihi wassalam, yang kita baca kisahnya dahulu, di mana Nabi Daud berperang menegakkan negara, disambung oleh Nabi Sulaiman alaihi salam, nabi yang menjadi kebanggaan orang-orang Yahudi. Nabi-nabi ini beramal dengan kitab Taurat. Kitab Taurat adalah kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam, yang memimpin Bani Israel keluar dari negeri Mesir dan balik ke Palestin, ke negeri yang dibuka oleh Nabi Ibrahim alaihi salam, yang dianggap sebagai bapa kepada nabi-nabi dan rasul-rasul yang kemudian daripadanya. Setelah Allah Subhanahu wa taala membetulkan manusia dengan Nabi Nuh alaihi salam, apabila manusia pada awalnya dalam keadaan baik bersama dengan Nabi Adam alaihi salam, semuanya menganut Islam, walaupun berlaku perbalahan di antara Qabil dan Habil. Semuanya menganut Islam, menyembah Allah Subhanahu wa taala. Mereka cuma melakukan maksiat. Mereka tidak mengadakan agama-agama yang lain, menyembah patung dan berhala, melainkan setelah 10 abad, yakni 1000 tahun selepas wafatnya Nabi Adam alaihi salam, barulah
manusia melantik Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah, mengadakan undang-undang, hukum-hukum syariat yang direka oleh pemimpin-pemimpin mereka lain daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mengutuskan Nabi Nuh alaihi salam untuk membetulkan mereka, dan Allah memberi peluang manusia bersama dengan Nabi Nuh 950 tahun, hampir 1000 tahun. 950 tahun sudah cukup untuk mereka berfikir, mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kebanyakan mereka menentang Nabi Nuh alaihi salam. Lalu Allah menurunkan taufan yang besar, membunuh semua mereka yang kafir. Tinggallah Nabi Nuh dan orang-orang yang beriman bersama dengannya. Para ulama sejarah mengatakan bahawa manusia yang kemudian ini berbagai bangsa adalah daripada zuriat Nabi Nuh alaihi salam, merupakan bapa yang kedua kepada manusia. Nabi Nuh alaihi salam lahir bertiga anak Nabi Nuh, Sam, Ham dan Yafis. Daripada Sam lahirnya bangsa Arab, bangsa Yahudi dan bangsa-bangsa yang sepertinya. Daripada Ham lahirnya bangsa Afrika. Daripada Yafis lahirnya bangsa Cina, Melayu dan sebagainya. Inilah zuriat Nabi Nuh alaihi salam. Dan Allah melantik Nabi Ibrahim di kalangan anak cucu Sam bin Nuh alaihi salam. Ibrahim membawa ajaran Islam, ajaran yang diiktiraf oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh alam. Ibrahim dipilih oleh Allah dengan hidayah secara langsung menyatakan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang sebenar melainkan Allah. Menghadapi Raja Namrud, raja yang zalim dan mengaku jadi Tuhan, melantik patung dan berhala, Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah. Allah Ta'ala membinasakan Namrud dan kerajaan Babylon, kuasa besar dunia yang tunggal di zamannya. Ibrahim membawa ajaran Allah. Ibrahim dilantik oleh Allah menjadi Rasul dan bapa kepada Rasul-Rasul yang kemudian daripadanya, iaitulah Rasul-Rasul Bani Israel. Di antara Bani Israel itu ialah Nabi Musa, Nabi yang disanjung oleh orang Yahudi, dan Nabi Isa yang disanjung oleh orang Kristian. Dua-duanya adalah berzuriat Nabi Ibrahim alaihi salam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, daripada zuriat Nabi Ibrahim alaihi salam. Bahkan kalangan ahli sejarah menyatakan agama Hindu adalah penyelewengan daripada agama asal yang dibawa oleh Ibrahim AS. Apabila ada kalangan sahabatnya membawa ajarannya ke India, yang sebab itu terdapat satu perkataan Brahma dalam agama Hindu. Ada mengatakan Brahma daripada Ibrahim. Mereka menyanjung Nabi Ibrahim AS, sebagaimana orang-orang musyrikin Makkah menyanjung Nabi Ibrahim AS. Semuanya menyanjung Nabi Ibrahim. Mereka tidak sedar Ibrahim adalah penganut Islam. Allah Ta'ala menjadikan Ibrahim contoh sebagai orang Islam dengan ditunjukkan pada malam Isra dan Mi'raj. Ibrahim ditemukan dengan Nabi SAW di langit yang ketujuh, paling tinggi sekali di kalangan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Ibrahim dilihat oleh Nabi SAW pada malam Isra dan Mi'raj, bersandar di Al-Baitul Ma'mur, kiblat kepada malaikat-malaikat di langit, menandakan Ibrahim dipilih di dunia dan dipilih di alam barzakh, dipilih di hari akhirat sebagai contoh seorang Islam dengan makna menyerah diri kepada Allah. Kerana Islam itu maknanya menyerah diri kepada Allah. Bermula dengan Ibrahim, dia perintah supaya menghantar Hajar isteri dan anaknya Ismail ke bumi Mekah, bumi yang kering, yang tidak ada air, yang tidak ada makanan. Dan Ibrahim tunduk kepada Allah
Islam dengan makna tunduk kepada Allah, dengan tidak bertanya Tuhan di mana rezekinya, di mana kebunnya, di mana makannya, di mana airnya. Ibrahim patuh kepada perintah Allah, meletakkan keluarganya di Mekah, di bumi yang kering, menandakan Islam, menyerah diri kepada Allah. Kemudian diuji supaya menyembelih anaknya Ismail sebagai ujian daripada Allah. Ibrahim menunaikan perintah untuk menyembelih anaknya dan dibatalkan oleh Allah. Kemudian Ibrahim diperintah mendirikan Kaabah menjadi kiblat kepada umat Islam di akhir zaman ini, menandakan contoh kepada Islam, satu-satunya agama yang diakui oleh Allah Subhanahu wa taala. Islam dengan makna tunduk kepada Allah dalam semua perkara, bukan sahaja dalam semayang, puasa, zakat, haji, termasuklah dalam cara kehidupan kita, cara kehidupan berkeluarga, berpolitik, berekonomi. Sebagaimana Ibrahim tunduk, sanggup menyerahkan anak isteri di bumi yang kering, dan sanggup menyembelih anaknya kerana diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitulah makna Islam, dengan makna kita patuh kepada Allah dengan ikhlas. Tak kira sama ada keren, senang, susah, lapar, apa sekalipun kita hadap, tetap berpegang dengan ajaran Islam. Itulah makna Islam. Bukan Islam ini dengan makna ikut-ikut saja, baka dan keturunan saja, tabiat saja, adat saja. Lepas tu kita tak ikut Islam, jadi hanyut, ikut suka, masa-masa je ikut Islam ini. Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam semuanya, jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata kepada kamu. Sebab turun ayat ini, Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu dan kawan-kawannya radhiyallahu anhum, seorang pendeta Yahudi yang masuk Islam setelah berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihat wajahnya, melihat mukanya adalah seorang rasul yang diberi tanda dan alamat di dalam kitab-kitab Bani Israel. Setelah berhujah dengannya, Abdullah bin Salam akhirnya masuk Islam dengan hanya sedikit saja kalangan pengikutnya. Setelah masuk Islam, Abdullah bin Salam minta izin daripada Nabi SAW untuk berwirid dengan kitab Taurah pada tiap-tiap malam Sabtu. Malam Sabtu adalah malam mulia bagi orang Yahudi. Taurah adalah kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihi salam. Apa salahnya kita baca Taurah di malam Sabtu? Kita wajib beriman dengan Taurah, wajib beriman dengan Musa alaihi salam. Apa salahnya baca kitab Taurah? Bila Allah bin Salam minta izin nak baca Taurah malam Sabtu, macam kita baca surah Yasin malam Jumaat, sekadar baca saja, lalu Allah menurunkan ayat, Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam semuanya, jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata kepada kamu. Bila kamu sudah masuk Islam, tak boleh beramal lagi dengan kitab Taurah kecuali hukum-hukum yang sama yang ada di dalamnya. Hukum hudud, hukum qisas yang ada dalam Taurah sama dengan Quran, itu wajib diamal. Yang bercanggah dengannya tak boleh diamal lagi. Apabila Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu an yang menarik mendengar daripada ulama-ulama Yahudi cerita Nabi-Nabi zaman dahulu, kisah umat zaman dahulu yang disebut dalam Taurah, sangat menarik ceritanya. Sayyidina Umar minta izin daripada Nabi SAW untuk menyalin dan dibukukan setelah dicatat
cerita-cerita Bani Israel umat zaman dulu. Lalu Nabi dengan murka mengatakan, adakah engkau mengada-ngada wahai Umar? Engkau mengada-ngada? Bila sudah ada Islam yang aku bawa ini, kamu wajib beramal dengan Islam yang aku bawa ini. Tak boleh ikut lagi syariat lain. Sekiranya Nabi Musa masih hidup, Nabi Musa masih hidup sekarang, Nabi Musa tak boleh lagi beramal dengan Taurat. Musa wajib beramal dengan Quran yang diturunkan kepada aku. Kecuali hukum yang sama dengan Quran, dia kena ikut. Dia kena ikut. Ini Allah Ta'ala nak buktikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Islam. Nabi Musa juga adalah Islam. Allah Ta'ala mendedahkan cerita-cerita yang sama yang ada dalam Quran, yang ada dalam Taurat. Macam cerita Nabi Daud dan cerita Nabi Sulaiman. Dan di sana masih ada hukum-hukum yang sama. Apabila orang-orang Yahudi dibenarkan menjadi rakyat di bawah kerajaan Islam di Madinah, mereka sanggup berada di bawah kerajaan Islam. Mereka diberi pilih sama ada tunduk dalam hukum jenayah Islam ataupun hukum jenayah mereka. Allah Ta'ala nak mengenakan mereka, nak mendedahkan penyelewengan mereka. Apabila kalangan Yahudi melakukan kesalahan zina, orang yang melakukan kesalahan zina itu dilomok-arang pada mukanya lalu diarak di Madinah. Kemudian ada kalangan mereka, apa salahnya kita coba Muhammad, kita uji dia, apa hukum dia, hukum yang dibawa ni apa. Lalu mereka bawa kepada Nabi SAW. Lalu Nabi suruh buka kitab Taurat. Sila buka kitab Taurat, kitab Nabi Musa AS. Sila buka. Dia panggil ulama-ulama mereka baca kitab Taurat itu. Mereka cuba nak sembunyikan. Di kalangan sahabat Nabi ada yang berbangsa Yahudi dan berbahasa Yahudi, Abdullah bin Salam. Di kalangan sahabat Nabi ada yang tahu bahasa Ibrani, Zaid bin Thabit dan lain-lain lagi. Lalu dibaca kitab Taurat. Rupanya dalam kitab Taurat ada hukum hudud yang sama dengan Al-Quranul Karim, menunjukkan bahawa mereka telah menyeleweng daripada kitab Taurat, menunjukkan mereka sudah tinggal kitab Taurat. Bila mari Nabi Muhammad SAW, mereka wajib ikut Nabi Muhammad. Begitulah kita orang Islam yang sudah Islam, yang sudah beri nikmat, Tuhan beri nikmat berkaitan dengan nikmat Islam ini, maka kita kena ikut Islam semuanya. Jangan masa sembahyang saja ikut Islam, seluruh kehidupan kita hendaklah ikut Islam. Macam kita sebut dalam doa iftitah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Sesungguhnya sembahyang aku, ibadat aku, hidup aku, mati aku, semuanya kerana Allah, Tuhan sekalian alam. Tidak ada sekutu baginya, dan aku termasuk di kalangan orang-orang Islam. Sehingga kita mengucap dua kalimah syahadat, menjadi orang Islam, sembahyang jadi orang Islam, nikah kahwin dengan Islam. Bila mati, dimandi jenazah, dikafan, disemayam, ditanam dengan cara Islam. Jangan celah-celah itu kita ikut ajaran-ajaran syirik, ajaran ahli kitab, ajaran Yahudi, ajaran Kristian, ajaran rekaan manusia. Di celah-celah itu kita ikut ajaran yang lain. Di sinilah tak boleh nak jawab soalan malaikat, man rabbuk, man rabbuk, siapa Tuhan, siapa Rabb. Tuhan yang menjadikan, yang mentarbih, yang mengurus urusan kamu, itu makna Rabb. Man rabbuk, bukan man ilahuk. Dalam ucapan la ilallah, tapi sa'lam mungkin hakim, man rabbuk, siapa Rabb. Tuhan yang menjadi, yang mentarbih, yang mengurus seluruh kehidupan kamu, siapa? Ini soalannya. Kalau sekiranya separuh-separuh saja ikut Islam, maka akan jawablah, saya dengar orang kata Allah, Allah lah, saya ikutlah. Itu jawapan yang tak betul. Mestilah jawapan yang betul, Allahu Rabbi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sebagaimana
kita baca Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Tuhan segala puji bagi Allah Rabbil alamin, Tuhan seluruh alam ini. Alam ni manusia, tanah, pohon kayu, ikan di laut, binatang, semuanya adalah di bawah perintah Tuhan. Kena ikut arahan Tuhan. Perkara yang Tuhan tetap hukum, kena ikut. Perkara yang Tuhan biarkan kepada kita fikir dengan akal, boleh fikir dengan akal. Jangan perkara yang Tuhan dah tetap, kita fikir dengan akal juga, cari hukum-hukum yang lain. Ini salah. Tak betul dengan makna Islam. Islam dengan makna menyerah diri kepada Allah. Sebagaimana Ibrahim alaihi salam menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.